Lalu-lalu ada seorang ramai tu, ada menteri. Selamat Hari Raya Adi Puteri, maaf lahir dan batin. Ramai-ramai jumpa di Dataran Merdeka, Kuala Lumpur. Saya tak boleh pergi, saya kerja. Sekarang saya pergi kerja kat Pejabat Jabatan Square. Datang sini dah turun pasal orang masih jamin. Sekarang biar orang ambil pergi, saya jangan pergi. Nanti orang ni semua pergi ke sana. Terima kasih ya. Okay. Bye.